Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sabar bin Sopan, calon bebas di N9 Dun Cangkat Delima, berkhidmat sebagai wakil rakyat selama hampir 2 penggal. Saya pemegang sijil pelajaran Malaysia SPM. Saya akan berjanji menjalankan tugas sebagai wakil rakyat dengan baik, sabar dan sopan seperti yang tertulis pada nama saya. Undilah saya. Ya, yeah, sembai. Okey. Okey, dah. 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 Sembai. Okay. Boleh. Lampu tadi? Ya. Okey. Okey, jom. Okey, ready for take. Okay. Rolling. Action. Assalamualaikum WBK. Saya Sabar bin Robi. Ha? Warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Awak short form. Short form. Warahmatullahi wabarakatuh. Okey, okey. WBK. Okey. Sorry. Ulang balik. Okay. So maknanya kat sini banyak sangat short form lah. Okey, tak apa. Okey. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sabar bin Sopan, calon bebas di Negeri 9 Cangkat. Ha? N09. Tak, awak cakap apa tadi? Short form. Short form kan? Ha. Okey. N9 apa? Kalau saya tulis kat WhatsApp ke, chatting ke apa sebut, N9 tu Negeri 9. Kita kan kat Melaka. Okey, kalau awak tulis dekat chat macam mana? Negeri 9. Takkan awak nak tulis penuh Negeri 9? Yeah. Mesti awak tulis N9 kan? Ya, tahu. Apa so awak cakap ni short form? Betul? Tapi saya ingat YB dah tahu. Janganlah ingat-ingat. Kerjalah betul-betul. Saya ikut cakap awak, awak director kan? Ya, yeah, saya tahu. Ha, awak director, saya YB. Tapi takkan YB tak ingat kod kawasan YB? Dah, okey. Sekarang ni tak payah pakai kad lah. Ha? Okey, cue kad tak payah pakai. Nak buang kad? Terus, macam ni je. Confirm, YB? Boleh. Confirm. Nanti silap nanti? Benda ni senang saja, bukannya lama pun. Sekejap je, pendek je kan. Okey. Dah, tak payah pakai kad. Ali Kamat. Boleh YB eh? Boleh. Jalan. Okey, kad buang. Okey. Ready? Steady, YB. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sabar bin Sopan, calon bebas di N9 Dun Cangkat Delima, berkhidmat sebagai wakil rakyat selama hampir... tengok kad tu sekejap, berapa? Tengok kad. Lupa. Dua tahun. Okey. Okey, ulang balik. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sabar bin Sopan, calon bebas di N9 Dun Cangkat Delima, berkhidmat sebagai wakil rakyat selama hampir 2 tahun. Saya pemegang sijil kelahiran Malaysia. Kad. Sijil pelajaran. Okey. Sorry. Ulang. Okey, ulang balik. Berkhidmat sebagai wakil rakyat selama hampir 2 penggal. Okey, saya pemegang sijil amanah sah. Sijil pelajaran. Ulang. Aduh, tadi kata senang. Apa? Awak babi ke saya YB? Saya babi. Ulang. Berkhidmat sebagai wakil rakyat selama hampir 2 tahun. Saya pemegang sijil kematian Malaysia. Pelajaran. Ulang. Action. Sebagai wakil rakyat selama hampir 2 penggal, saya pemegang sijil pelajaran Malaysia SPRM. SPRM tak dah. Berkhidmat sebagai wakil rakyat selama hampir 2 penggal. Saya pemegang sijil pelajaran Malaysia SPM. Yes. Saya berjanji akan berjanji. Berjanji. Cakap. Aduh. 2 penggal. Saya pemegang sijil pelajaran Malaysia SPM. Saya berjanji akan menjalankan tugas sebagai wakil rakyat dengan baik. Okay. Sabar dan sopan seperti yang tertulis pada nama saya. Alhamdulillah. Undilah Perikatan Nasional. Saya. Sorry. Dah nak habis dah YB. Kenapa boleh silap? Ulang. Dia rindu ni. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sabar bin Sopan, calon bebas alat. Biarlah. Okay. Tugas sebagai wakil rakyat dengan baik. Sabar dan sopan seperti yang tertulis pada nama saya. Okay. Undilah Pakatan Harapan. Saya. Cuma sebut saya je. Susah. Kan susah pun. YB ni rindu ni. YB rindu dekat parti lama YB ke? Yelah. Mana boleh saya lupa. Itulah dah banyak sangat lompat. Dah macam kata betul dah.
Sabar, sabar Awi, sabar Awi. Dah. Tak apa. Saya dah jadi katak berprinsip pun dia orang tak terima saya lagi. Teruklah dia orang tu kan. Kata terima katak berprinsip. Ha, tak apa Wabi, Wabi boleh menang. Memang kalah. Wabi boleh menang. Kalah, awak jangan pujuk Bodi. Saya memang kalah. Wabi boleh menang, saya doakan. Saya kalah. Ha, saya doakan Wabi menang. Jangan risau Wabi. Tak apalah, kita nak cepat ni Wabi. Kita pakai cue card je lah. Boleh? Pakai cue card eh. Boleh eh? Okey, okey. Ha, semoga Wabi menang nanti. Okay. Terima kasih, okay. Doakan saya. Ya, okey, jom. Start balik Wabi eh. Ready?